Baik, seterusnya bayaran e-tunai belia rahmah dalam bentuk e-wallet akan mula diagihkan kepada golongan belia berusia 18 hingga 20 tahun bermula bulan hadapan. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dan juga Menteri Kewangan secara berseluruh mengingatkan golongan belia untuk tidak percaya secara bulat-bulat berkenaan maklumat di aplikasi TikTok berkaitan pembayaran yang didakwa akan diberikan pada bulan lepas. Siapa kata berlambat? Ada banyak kat TikTok kata. TikTok. Ah, ada yang dekat Google. Wah, wah. Kalau Menteri Kewangan kata, betul lah. Tapi kalau TikTok kata, nanti ni Menteri Kewangan nak jawab. Okey? Wawa kata, belia-belia dah dapat. Ini bulan 5 lah. Okeylah, insyaAllah. Bulan 6 kita bagi. Betul lah? Janji ya? Okey. Kalau Wawa nak tahu, Wawa bagi nombor telefon, saya bagi tahu terus. Anwar berkata demikian ketika sesi soal jawab santai petang dan dialog bersama Perdana Menteri di Dewan Gunung Mat Cincang, College Vocational Langkawi pada Rabu. Perdana Menteri sebelum ini ketika membentangkan Belanjawan 2023 Malaysia Madani di Dewan Rakyat 24 Februari lalu memaklumkan kerajaan akan memberikan kredit e-tunai berjumlah RM200 kepada 2 juta belia berusia 18 hingga 20 tahun. Peruntukan berkenaan meliputi keseluruhan peruntukan sebanyak RM400 juta.